Dalam kenyataan hari ini, KDN memaklumkan sejak Mei 2018 hingga 15 September 2019, sebanyak 19,788 permohonan taraf kewarganegaraan diterima Jabatan Pendaftaran Negara daripada pelbagai kaum serta bangsa. Daripada jumlah tersebut, hanya 4,422 sahaja yang telah diluluskan kewarganegaraan Malaysia. Menurut KDN, hanya mereka yang memenuhi syarat-syarat ditetapkan dan mengemukakan dokumen-dokumen yang lengkap layak untuk memohon taraf kewarganegaraan. Pemberian taraf kewarganegaraan adalah tertakluk kepada peruntukan di bawah Perlembagaan Persekutuan dan merupakan penganugerahan tertinggi oleh Kerajaan Malaysia dan tidak diberikan sewenang-wenangnya. Oleh itu, orang ramai digesa menghentikan penyebaran maklumat yang tidak benar bagi mengelakkan kekeliruan dan kebimbangan awam. Kerajaan juga sama sekali tidak akan berkompromi dengan penyebaran berita yang tidak sahih serta palsu yang ditularkan, dan tindakan undang-undang akan diambil terhadap penyebar berita dan maklumat palsu.